boss cause I sign the checks. Got the new Balenciagas and I step on next. Get you a girl that can do both. Ratchet just for now. Mohon berdiri kerjasama sama-sama. Jaringan terbanyak iaitu Isaias untuk pasukan Paharu. Zahin diturunkan selaku penjaga gol utama diikuti oleh Akmarul Nizam, Muhammad Sufri, di mana mereka menurunkan Syakirin Ahmad Mufti selaku penjaga gol utama. Pengadil perlawanan pada malam ini, pada petang ini sebenarnya, diketuai oleh Encik Zulhelmi Haikal. Ya anda. Itu janji kami. Kalau ada masalah teknikal tu minta ampun, minta maaf. So jadi kita teruskan permainan, di mana sudah pastinya tiga bata menjadi harapan kita. Ada tarikan, tiada foul dan diselamatkan. Bola muntah dan tindakan susulannya amat berbahaya. Tendangan kawan dari buat penyokong-penyokong Power Rangers. Jadi Sousa Tening. Sayang. Kita tengok siapa yang ramai. Oh, chance. Sedikit lambat. Jadi Sousa lari laju di bahagian kanan dan cuba melakukan Trivela. Baik oleh Lucas. Dua lawan satu. Ini berbahaya. Baik. Sliding tackle daripada Shuf. 6-5. Sudah pastinya kita mahu untuk cuba hadir. Terima kasih. Dan tendangan terus. Ditolak keluar. Dan Dami. Dami yang baik. Hantaran ke tengah. Back heel yang baik. Dan peluang. Dan lepas pula. Tetapi kali ini bagaimana? Tendangan finesse. Daripada baik kawalan daripada Hazizi. Undur ke belakang. Dan cubaan kuisan daripada Hazizi berjadi sambar baik. Dirampas oleh Amirul. Dan cubaan menendang daripada Akmar Nizam. Kepada Lucas. Dan tendangan Lucas dihalang baik. Kepada Felipe Di Sousa. Keterbukaan di bahagian tengah. Dan itu dia. Jaringan akhirnya tiba. Tentukan daripada Azim sebentar tadi. Dan chance baik. Sekali lagi assist daripada Murilo Carlos Saad. Chance. Bola muntah. Masih lagi. Tak masuk-masuk meskipun ada dua pemain Sabah. On goal. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hai, dalam komen, penyokong Power Rangers bagi love di dalam komen. Dan tolong share bagi kita ramai-ramai tengok. Dan tolakkan kembali kepada Victor. Victor tolakkan ke kiri. Dan satu Trivela shot. Dan kuisan baik. Itu dia gol penyamaan. Itu yang dikata. Dan tolakkan ke tengah. Masuk. Sayang. Banyak sedikit perlahan. 1-2 kepada Victor dan cuba untuk melakukan tendangan dan tiada tindakan susulan. Tetapi tembus juga. Ada peluang. Borol tolakkan ke kiri dan jasa untuk menambah lagi jaringan. Diselamatkan baik. Cuba untuk mencari ruang, membuka peluang, menghalang dan satu tendangan ditampar baik oleh Zainul Zahid sebentar tadi. Tolakkan kehadapan gagal daripada Ahmad. Ada kafal. Ya, terus dikeluarkan. Seberapa durasi tugas? Gaduh. Dipendek saja kuisan. Dan good save. Tak ada kena hand. Pas di bahagian tengah. Boro peluang. Dan chance. Tidak berjaya. Buka ruang. Hamzah di far post. Stop ball. Trivela. Bola muntah kena side netting. Hamzah tutup muka. Tak percaya itu tak gol. Good turning. Cut inside. Chance. Good save. Ball. Pemain nombor 12. Actually, Sabah power play pun bagus juga.
Dan jauh sangat. Oh, turning baik. Victor kanan. Johnson. Oh, bola. Becky tak masuk. Cuba dilakukan. Tiada foul nampaknya. Tiada foul nampaknya. Sauza mungkin mencari kepada Akbarun Nizam. Berjalan sahaja. Pendek. First time shot. Bola masih lagi dalam permainan tak. Bola keluar. Mazid. Membuka ruang. Dan bola muntah. Cuba untuk. Oh, 9 tolak menolak. Bisa garapan. Oh, keluar. Abel tak pasti kenapa tiup whistle. Tapi itu dia. Tamat sudah. Power Rangers menewaskan Sabah 4-3. Hasil jaringan penuh dramatik.